So kalau awak ada di situ, tolonglah bagi je lah. Bagi je tolong. Aku tak boleh lah. Dah nak terbakar, dah nak nak dilepaskan TikTok tu. Takkanlah kita nak jual badan. Mahal lagi harga badan aku daripada harga $200 dia tu. Pelakon Ayah Amiruddin berkongsi rasa sedih apabila akaun TikTok miliknya digodam individu tidak bertanggungjawab sejak Sabtu lalu. Kata Ayah, dia tidak menyedari akaunnya itu digodam kerana menyangka pada awalnya mesej diterima itu daripada pihak TikTok. Alahai, kesiannya. Jomlah kita dengar sendiri cerita Ayah ni. Memang betul, sekarang ni I don't have any access to my account TikTok. Hari Sabtu malam, weekend pula, TikTok punya office tutup. So they ask me to wait until Tuesday. Dah tengok pun, harapan tu masih lagi nampak macam 50-50 lah. I'm just worried about like my upcoming campaign, client, apa semua. Takut nanti macam orang ingat kita pula yang nak delay kerja ke apa kan. Tapi nak just nak bagi tahu to everybody, memang I never make any statement before, sebab I nak tunggu sampai hari Selasa. TikTok account memang dah tak ada, I dah tak ada access. Masih ada, dah tak ada access. Masuk tak email, tak nombor, semua telah di remove. Dia, I dapat email daripada TikTok. Semua nampak semua macam TikTok. Okay, let me show. Ini email sebelum ni lain sikit. Dia kata yang okay, TikTok nak bagi verification apa semua. And I've been waiting for blue tick ni dah setahun. So bila nampak tu, aku tengah drive, oh apa semua tu, pam. Terus klik. Lepas tu dia suruh fill form. Go to form yang ni, tekan, fill semua benda. Lepas tu tiba-tiba terus redirecting to my account, TikTok account. Tak sampai 5 minit, tiba keluar balik. Keluar balik dah log out. I try sign in balik, tak boleh. This number is not registered. Sama juga dengan email. And then I dapat email daripada TikTok, kata yang my email has been removed. So bila dah lepas tu, orang macam, ish, apa hal ni, apa yang jadi ni. Barulah pergi tengok dekat email, rupanya supportnya tak ada 1p. Lepas tu Gmail, bukannya TikTok. So sebenarnya itu adalah kecuaian sendiri. Patutnya benda-benda macam ni, itu yang kita cakap, itu yang nak diperdengarkan kat semua orang ni. Apa-apa semua, tengok dulu email tu semua. Kecil sangat, dah habis. Very sad for me, sebabnya TikTok tu basically my periuk nasi. Tapi tak apa, dugaan tu mesti ada sesuatu di sebaliknya kan. So insyaAllah lah, nak minta doa pada semua. And then harap-harapnya dapat lah balik. So jadi awak dah kena macam ni kan, ada tak scammer tu meminta awak untuk imbalan dia untuk dapatkan balik? Misal selalunya kalau orang yang kalau kena scam, dia kan minta bayaran. Betul. Ataupun minta sesuatu. Saya sudah pun diperas ugut. First time aku kena perah ugut no. Kena peras ugut, dia minta cuba teka berapa, $200. Aku jadi serba salah no. Aku macam nak bagi lebih. Aku je kenapa rasa macam sesuatu. But I cannot say much, I pun tak faham kenapa. Nombor tu daripada United Kingdom, asking for $200. Okay, I still like macam okay nak buat lah. Kita rasa macam masa tu macam okay lah, tak apalah, kita bayar lah, nak bayar je lah. Bila nak bayar tu dia pula delay. Account tak ada lah, apa pun dia lah. Tiba-tiba dia minta nak. Dia mintanya gambar bogel aku. Aku pun nak dia tengoknya. Jangan sedih. Kita tengah sedih ni. Lepas tu dia minta gambar bogel tu, dah macam like blur doh mat. Sumpah aku dah minta awak $200. Yes. Lepas tu minta gambar bogel. Reaksi Ayah, mungkin duit tu normal, duit gambar bogel guys. Tak, Ayah gambar bogel. Aku macam ke sebab test dia kena tengok balik. Tapi tak tahulah, bila dia minta tu rasa macam marah. Kita marah tau, benda macam ni perasaan tu berbau. Dia marah ada, sedih ada. Dia kacau bilau lah, aku tengah JK ni. Jiwa kacau gila ni. Macam awak cakap awak tengah JK, awak mesti akan lakukan sesuatu. Apa sekalipun untuk dapatkan balik akaun tu. Dia minta gambar bugil, Ayah kasih kan gambar bugil tu. Aku ni sebenarnya. Tak ada, insyaAllah takkan sampai ke situ lah. Kalau andai kata dah nak terbakar, dah nak nak dilepaskan TikTok tu, takkanlah kita nak jual badan. Mahal lagi harga badan aku daripada harga $200 dia tu. Tapi ada harap dapat lah, sebab like I built that TikTok 2 tahun daripada start masuk, daripada start semua daripada situ. Andai kata akaun ni tak dapat balik, apa perancangan Ayah? Adakah akan buat akaun baru ke ataupun macam mana? Okay, memang nak usaha, nak juga dapatkan. Selagi boleh usaha, Ayah akan usahakan. But in meanwhile, kalau memang betul kata memang takkan dapat, Ayah kena terpaksa move on lah, terpaksa terus kan hidup. So akan buat jugalah akaun baru and try to build from there. Yang Ayah fikir sekarang ni, Ayah tahu akan dapat, Ayah dapat rasa like I will get back my account. Tapi mungkin juga Allah nak jentik kot, ada something kot kan, nak bagi ke. What I can do is just trying to be positive. Sekarang daripada side Ayah, from my management, Ayah dah buat police report. And then klien-klien pun kita dah bagi tahu apa terjadi sekarang, apa yang what we are facing semua. So insyaAllah lah, management Ayah yang akan settle semua benda tu lah. So hopefully tak adalah masalah-masalah lain pula yang datang, insyaAllah. So banyak kenangan tau, banyak kenangan. And then like struggle that I perlu semua benda kat situ. I hope now, memang harap-harap dapat. I masih lagi percaya, masih lagi believe yang insyaAllah boleh dapat, ada rezeki lagi. So kalau awak ada di situ, tolonglah bagi je lah. Bagi je tolong. Aku tak boleh lah.